Pak, laju datang ni. Bang. Oh bang, boleh interview sikit bang. Boleh apa ada? Nak interview pasal motor ni. Tu abang ni, cantik lah. Boleh lah. Kau cantik pun tidak, seksi pun tidak. Boleh pakai lah. Ni model apa ni bang? Motor Tio 7 bang. Tio 7 lah? Iya. Berapa harga dia? Kira kalau cash, boleh lah RM30,000. RM30,000 lah? Apa aksesori abang dah pasang? Sikit je, exhaust, slider. Exhaust ni brand apa ni? AC Project? Ya. Berapa harga ni? Murah je, kopi ori. Kopi ori? Pasang ke mana ni bang? Pasang ke mana ni? Lenghong Machinery. Lenghong? Kaki apa ni? Lagi-lagi apa aksesori lagi? Windshield. Windshield? Windshield apa ni bang? Semua orang cantik lah. Lagi-lagi? Apa aksesori yang abang pasang? Sendira. Oh, pelik juga. Pelik juga sendira ni. Racing ball. Oh, dia memang dekat handle eh? Ya. Mantap. Cik. Original eh? Mana? Original. Saya dah nampak satu dekat tu. Super set. Kopi ori tu. Kopi ori kan? Ini, tapi ini ori. Ori. Yang tu pakai satu bulan. Terpulang. Ini ori. Okay, terima kasih bang. Boleh. Okay, abang memang mantap abang. Baik bang, jangan lupa like page saya. Aja gamers eh. Boleh.